Kementerian Kesihatan Malaysia tidak menerima sebarang laporan berhubung dakwaan tiga pelajar disyaki dijangkiti virus influenza H1N1 di Melaka. We didn't get a report from State Health Department of it, so we'll confirm it for you. Let me check then and inform you. We'll give an official report. Terdahulu tular di media sosial kononnya tiga pelajar dari sebuah sekolah rendah di Melaka Tengah dijangkiti H1N1. Salah seorang daripadanya kini dirawat di unit rawatan rapi salah sebuah hospital swasta di Melaka.